Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang anda bersama saya Luqman Hakim yang kemarazi dan Afa Ifan. Kami membuat pameran sains di SK Utara Perdana Bayan Lepas. Antara aktiviti yang ada ialah Bubble Giant, pameran sains, didik hibur, teka silang kata, eksperimen bumi hijau. Pameran ini diadakan pada 9 hingga 13 April 2018. Terdapat. Anda dijemput hadir ke SK Utara Perdana untuk melihat beberapa aktiviti ini. Hadir tak? Jangan tak hadir. Sila. Ia dianjurkan. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Bye.